Pernah tak anda terfikir yang kepercayaan yang kita pegang kuat selama ni sebenarnya satu belenggu? Ha, hari ini kita akan bedah siasat sebuah buku yang terus terang cukup berani. Ia mempersoalkan asas agama itu sendiri dan mencabar kita semua untuk tengok balik apa sebenarnya yang kita percaya. Soalan inilah yang diajukan oleh penulisnya Aidit Safa. Dan soalan ni ia bukan sekadar soalan biasa. Ia adalah teras jantung kepada keseluruhan hujah dalam bukunya. Ia jadi titik tolak untuk kita kaji semula kepercayaan yang dah sebati dalam diri kita. Okey, jadi macam mana kita nak faham apa yang penulis ni cuba sampaikan? Senang je. Mula-mula kita tengok apa yang dia maksudkan dengan belenggu. Lepas tu kita dalami bab terjemahan, macam mana perkataan boleh lari maknanya. Kita juga akan bezakan antara ritual dengan amalan yang sebenar-benarnya soleh. Seterusnya, kita akan lihat perbezaan besar antara agama dengan apa yang dipanggil sistem tuhan dan akhir sekali kita akan tengok cabaran intelektual yang ditinggalkan untuk kita semua. Jom kita mulakan apa sebenarnya belenggu yang penulis ni maksudkan. Nah, di sinilah kita masuk ke idea utama buku ni, satu konsep yang dipanggil perhambaan mental. Okey, perhambaan mental. Menurut buku ni, ia adalah satu keadaan di mana minda, badan dan jiwa kita seolah-olah terikat, diperhambakan oleh sistem agama, ritual dan dogma yang dicipta oleh manusia. Penulis ni berhujah, khususnya dalam konteks Islam, sistem yang beliau labelkan sebagai agama Arab ni akhirnya mewujudkan perpecahan dan bukannya pembebasan seperti yang sepatutnya. Okey, dari mana datangnya hujah yang begitu besarnya? Semuanya berpunca daripada satu dakwaan yang sangat radikal. Penulis ni percaya yang beberapa istilah paling penting dalam Al-Quran sebenarnya telah hilang dalam terjemahan. Maknanya telah disalah tafsir secara besar besaran sejak dulu lagi. Dan inilah sebenarnya inti parti intelektual buku ni. Jom kita tengok contoh. Perkataan solat. Selalunya kita faham solat ni sebagai solat ritual lima waktu kan? Tapi buku ni kata maknanya jauh lebih mendalam. Ia bermaksud menegakkan komitmen dan kewajipan kita melalui perbuatan seharian. Nampak tak perbezaannya? Dari satu ritual yang terikat dengan masa, ia jadi satu tindakan yang berterusan dalam hidup. Sama juga dengan zakat. Kita selalu fikir zakat ni macam cukai wajib kan? Kita bayar sejumlah wang. Tapi penulis ni tafsirkan semula sebagai satu proses untuk menjaga kesucian komitmen kita. Ia lebih kepada tindakan untuk menyucikan diri melalui amalan kita, bukan sekadar wayar duit. Ha, yang ini mungkin yang paling radikal sekali. Perkataan baita. Kita semua tahu baita merujuk kepada bangunan fizikal kan? Macam Kaabah. Tapi buku ni cadangkan ia sebenarnya bukan pasal bangunan. Baita merujuk kepada sesuatu yang tak nampak. Sistem itu sendiri. Maksudnya, cara hidup teratur yang Tuhan dah tetapkan. Dan yang terakhir, Hajj. Bagi penulis, ia bukan lagi semata-mata perjalanan fizikal pergi ke Mekah. Sebaliknya, haji ditafsirkan sebagai satu perjuangan, satu cabaran mental dan intelektual. Ia adalah usaha dalaman untuk berhujah, mencari dan mempertahankan kebenaran. Okey, kita dah sentuh pasal tafsiran perkataan. Sekarang, jom kita tengok pula dari sudut amalan. Di sinilah penulis ni buat satu garisan pemisah yang sangat jelas antara apa yang dianggap sebagai ritual semata-mata dengan kehidupan yang betul-betul berasaskan amalan soleh. Menurut penulis, ada beberapa amalan yang kita anggap sebagai teras ibadah. Contohnya macam tawaf keliling Kaabah, cium Hajarul Aswad, berlari-lari, melontar batu. Semua ni dikritik. Dia secara terus terang mendakwa amalan-amalan ini bukan berasal dari Al-Quran. Sebaliknya, dia berhujah yang ini semua adalah peninggalan tradisi pagan dari zaman pra-Islam yang kemudiannya diserap masuk ke dalam agama. Jadi, kalau bukan ritual-ritual tadi, apa sebenarnya intipati untuk berkhidmat kepada Tuhan menurut buku ni? Ha, menurut penulis, kitab suci lebih menekankan perkara-perkara macam menunaikan janji, jaga anak yatim, berlaku adil masa berniaga, jadi saksi yang jujur, fokusnya beralih sepenuhnya kepada etika dan keadilan sosial dalam kehidupan kita seharian. Perbezaan antara ritual dengan amalan sebenar ni membawa kita kepada hujah falsafah yang paling besar dalam buku ni, iaitu jurang pemisah antara apa yang dipanggil agama yang dikatakan memecah belahkan dengan sistem Tuhannya sepatutnya universal untuk semua kita boleh tengok perbezaan ketara kat sini. Di sebelah kiri, kita ada agama ciptaan manusia yang penulis labelkan sebagai syiaan. Sifatnya, memecah belahkan, hasilkan mazhab-mazhab dan tertumpu pada ritual. Di sebelah kanan pula, kita ada sistem Tuhan atau din. Yang ni pula sifatnya universal, menyatukan semua manusia dan fokusnya adalah pada perbuatan dan amalan saleh. Satu membawa kepada perhambaan mental, satu lagi membawa kepada kebebasan berfikir. Okey, kita dah lalui semua hujah utama dia. Jadi, apa kesimpulannya? Apa yang penulis ni nak kita buat dengan semua maklumat ni? Jom kita tengok rumusan akhirnya. Jadi, macam mana nak bebaskan diri daripada belenggu ni? Buku ni cadangkan empat langkah utama. Pertama, gunakan akal. Fikir secara kritis. Kedua, tolak otoriti manusia. Maksudnya, jangan ikut sahaja kata-kata pendeta atau ulama' secara membuta tuli ketiga, kembali terus kepada kitab suci, cuba faham sendiri tanpa orang tengah dan keempat, fokus pada perbuatan. Ingat berkhidmat kepada Tuhan adalah melalui tindakan bukan ritual semata-mata. Pendek kata, ia adalah satu ajakan untuk kita berfikir sendiri. Dan akhirnya, keseluruhan buku ini boleh kita rumuskan dengan satu soalan terakhir yang sangat mendalam. Dengan mentafsir semula makna hajj daripada perjalanan fizikal kepada perjuangan intelektual, penulis seolah-olah bertanya kepada kita semua. Adakah perjalanan terhebat dalam hidup kita ini satu ziarah ke sesuatu tempat atau satu cabaran kepada minda kita sendiri untuk terus berfikir? Fikir-fikirkanlah.